Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, hari ini kita belajar macam mana nak pasang chainsaw tu pada grinder. Ada grinder ni. Ini Bosch. Okey. Ni tadi kita dah buka dia punya mata dia. Dia punya kunci dia kita dah buka. Okey, dalam kotak yang kita beli ni tadi kita beli electric chainsaw saiz 12 inci dekat kedai DNY, harga RM25 je. Okey, kita buka, kita ada macam mana cara nak pasang, tunjuk. Okey, baiklah, hari ini kita pasang grinder biasa tu. Kita boleh beli dengan, kita nak potong pokok ya, kita beli dekat DNY apa ni, electric chainsaw stand. Ni harga dia murah je kat DNY ni, RM25 saja. Ada tu dia cara pasang dia. Okey, masa pada grind sedang memasang rantai gergaji pada grinding machine. Okey, ada ya. Ya cikgu boleh ya. Okey, kita masukkan itu. Sendiri saja. Grindernya lengki dia bagi. Ini dia lengki dia. Lengki dia bagi. Tak bagi. Itu dia grinding machine itu. Dia nama Bosch. Dia nama Bosch. Okey. Pastikan dia punya rantai dia tu ketat. Cukup rasa. Tu jangan kita tarik sikit Okey, kita test. Okey, kita test dia.
pada plug yang ada. Tu dia Cikgu Azhar sedang alright. Sedang okey, kita nampak. Kita pastikan dia dah ketat semua skru. Okey, Cikgu Azhar sedang menunjukkan cara sebelum kita potong pokok. Kita test dulu. Dia. Okey, sekali lagi Cikgu. Okey, sekali lagi Cikgu. Okey. Pastikan masa potong kita gunakan ciri-ciri keselamatan ya. Okey, kita test. Waktu PKP ni Cikgu Zulisham pun sedang pakai mask untuk jaga COVID ya. Okey, jangan jaga jarak sekali. Okey, ni kita test pada kayu. Dia kita dah test dengan membegalkan RM25 saja. Okey, Cikgu Zul, one more. Dia kita boleh potong kayu. Dia sikit baik. Terbaik. Okey. Terbaik. Okey, tu dia. Grinder. Grinder jenis Bosch. Tu dia. Okey. Tu dia. Ini tempat minyak dia. Minyak. Ini tempat minyak dia. Minyak singa ke? Sesak-sesak minyak makan boleh. Minyak masak sesak supaya dia boleh berjalan licin ni. Ini pengetat dia, skru pengetat dia. Skru pengetat dia. Kayak screwdriver. Kalau mata dia tu longgar. Okey. Alright, tu dia. Okey, tak perlu beli gergaji, kita dah ada grinding machine. Grinder ni. Grinder. Kita tukarkan mata yang bulat tadi ni. Okey, mata dia yang ni tadi. Kita buka. Ni kita buka. Ni pengunci yang dia. Kita buka. Ini Allen key yang dah ada dalam box tu. Kita pasang tu ha. Okey. Okey, Cikgu Zul. Besok Cikgu Zul boleh potong pokok. Okey, terbaik. Terima kasih.